Fokus. Kasih kuat. Akin sana kamu duduk sana. Sana kamu di siring. Panggil kuat eh, Nathan. Nathan, kuat. Nathan, kuat tayo na. Lawa. Kasih gol, Aaron. Again, kasih gol. Si kuat again. Tengok tu bola, tengok bola. Bola pun ada. Kalau nak gol dia lagi dia. Ba, jaga bola. Azhar, Hamzah, Azhar, ambil kuat. Tengok tu bola, tengok bola. Tengok tu bola. Ingat tu bola, bola. Tengok tu bola. Masa kita ini habiskan.